nama saya Mimi. Okey, akak. Seperti yang Mimi cakap ya, hari Ahad, tiap hari Ahad Mimi live pukul 4. So hari Tuesday, Friday, Saturday je ya pukul 8 untuk akak yang di Facebook, yang di IG, yang di TikTok, and then yang di YouTube ya. Okey. Saya akan menyapa yang dekat IG dulu ya, akak Ani Sofia. Hai akak Ani Sofia. Hai yang di Facebook semua. Okey, hari ini Mimi pakai baju cantik ya. Sangat cantik, sangat fashionable ya. Okey. Hai akak Mariani Hasan, akak Kuzara pun Muhammad. Hai Putri Aisyah. Okey, yang di Facebook. Hai Ahmad Riyadi. Yang di Facebook, yang di IG, yang di TikTok. Special hari ini ya, Mimi akan ada collection men batik untuk lelaki ya. Tiap hari minggu tiap hari minggu sahaja ya. So akak kena tengok dulu ya. Yang pertama sekali Mimi akan review. Okey. Nah, akak, semalam Mimi ada review baju batik blouse, tapi dia punya corak lain ya. Dia punya corak lain. Yang semalam tu stok dia dah tinggal sikit je, sebab semalam ada banyak orang grab. Ada banyak orang order semalam. Sebab kenapa? Sebab harga blouse ni RM49. Dan bila akak beli 2 RM90. Untuk yang semalam stok dah tak banyak dah. Hari ini Mimi akan review corak lain. Bahan dia masih sama. Bahan dia ialah batik cotton ya. Hai Kak Norva, Kak Norva Zida. Okey, bahan dia ialah batik cotton. Dia ada getah kak. Akak boleh nampak ya. Nah. Dia ada getah. Boleh muat sampai dengan XL sahaja kak. Ni sama dengan yang semalam Mimi review, cuma ni corak lain. Corak yang semalam dah tinggal sikit daya sebab dah banyak yang grab. Mengapa? Sebab Mimi ada promotion, special promotion untuk satu piece RM49. Dan bila akak beli 2 piece, akak dapat special promotion RM90 dan free fashion mask and then free delivery untuk West Malaysia ya kak. Okey, dia ada zip. Akak boleh nampak ya. Dia ada zip. Jadi untuk akak yang menyusui kan, boleh pakai blouse cantik ni kak. Bahan dia selesa, tak panas. Okey. Ada 2 corak dan ada 2 color masing-masing corak. Yang pertama kak, untuk corak ni kan, dia ada color pink. Ada pink color. So untuk akak yang berminat, akak boleh grab 2 corak sekaligus ya. Sebab satu piece RM49, untuk 2 piece RM90, free fashion mask and then free delivery untuk West Malaysia ya. Nah, color yang kedua ada color mint, hijau mint. Kan nampak bahan dia ialah batik cotton, bahan dia tak panas. Selesa pakai kak. Bahan dia ialah batik cotton ya. Dia ada stretchable. Nah, akak boleh nampak ya. Okey, satu piece harga dia RM49. So, hari ini bila akak ambil 2 piece, ada special promotion ya, RM90, free fashion mask 2 layer and then free delivery untuk West Malaysia. Okey, yang di Facebook. Akak Surya, akak Suryana. Akak Suryana. Okey. Oh, Kak Suryana yang semalam ambil 2 piece tu ya. Ada corak lain kak. So bila kak berkenan. Okey. Ni corak yang kedua. Ada color kuning mustard. Dan ada color dark brown. Nah, ada color dark brown. So bila kak ambil 2 piece ni RM90 and then bila kak ambil 1 piece RM49. Okey, yang di Facebook, akak Suryana. Nak grab lagi boleh kak? Akak grab je, akak nak yang mana satu?
Kak Suriana yang di Facebook, okey yang di TikTok, yang di YouTube pun sama ya. Macam mana nak order? Okey, akak just screenshot je apa baju, apa color yang akak nak. Misal kata akak nak baju ni, nak color ni kan. Akak boleh beli baju je. So akak screenshot and then yang di IG boleh pergi bio link IG, yang di TikTok, yang di YouTube, yang di Facebook boleh WhatsApp admin di nombor 012-633-0806. Akak Suriana, kuning dengan pink lock untuk akak. Okey akak. Kuning ni ya dengan pink patung. Kak Suriana yang semalam dah order 2 piece tu, okey. Hari ni masih sama kak, harga dia RM90. So akak just screenshot je ya. Okey, nanti Mimi akan tetap bagi akak free fashion mask. Ada kak? Ada. Dapat free gift? Ada. Masih sama. Free gift dia, free fashion mask. And then free delivery untuk akak ya. Okey. Akak Aisyah. Akak Hatijah. Akak Hatijah yang di Facebook. Akak Hatijah yang di Facebook. Akak Hatijah. Thank you Mimi. Oh ya sama. Okey. Akak Hatijah yang di Facebook. Akak nak color apa? Ada lagi stok kak. Tadi akak Suriana dia dah lock color ni. Bahan dia sedap kak ya. Batik cotton. Dia tak panas. Lembut. Then dia ada stretchable. Nah. Akak nampak ni ya. Boleh muat sampai dengan XL sahaja. Okay. Just screenshot je ya. And then untuk akak Suriana tadi dah screenshot. Akak Hatijah. Kalau satu je. Satu je RM49 akak. Lagi-lagi baik akak ambil dua. Ada dua corak kak. Ada dua color. Akak boleh ambil dua piece RM90. Free fashion mask and then free delivery untuk West Malaysia kak. Untuk blouse batik ni kan. Batik cotton ni boleh akak pakai dengan palazzo pen. Atau Cassandra palazzo. And then boleh pakai dengan skirt pun boleh kak. Boleh pakai dengan skirt duyung. Boleh pakai dengan seluar jeans pun boleh akak Aisyah. Akak nak ni. Ni dark brown kak. Bukan hitam kak ya. Akak Suriana dan akak Hatijah ya. Okey. Ada lagi. Tak payah risau ya. Stok kita masih banyak. Tapi tak banyak sangat lah ya. Mimi comel. Ya. Okey. Untuk akak yang di IG, yang di Facebook, TikTok and then YouTube. Boleh tengok hari ini ada special ya. Special. Sebab hari ini Mimi akan review baju batik lelaki. Batik lelaki. So akak kena tunggu sampai Mimi siap review. Okey, untuk design yang kedua. Nah, Mimi akan review baju yang Mimi pakai ya kak ya. Akak yang di TikTok, yang di Facebook, IG and then YouTube. Nampak tak Mimi yang baju yang Mimi pakai ni? Bawah dia Mimi matchingkan dengan pario ikat, pario silk, bahan dia silk. Okay, thank you Mimi. Ya sama Kak Suriana. Okey, untuk baju yang Mimi pakai, bahan dia ialah original batik viskos kak. Original batik viskos ya. Akak nampak dia punya bahan original batik viskos. Okey, untuk size dia free size tapi boleh muat sampai dengan XL sahaja. Dia bahan dia original batik viskos tapi dia punya design ni long tunic ya. Long tunic. So bila akak tak nak pakai dengan pario ikat, akak boleh pakai dengan dengan seluar jeans pun boleh, dengan Cassandra palazzo pun boleh. Nah, dengan Cassandra palazzo macam patung ni pakai akak boleh juga. So dia tak semestinya pakai dengan pario ikat ya. Hai Kak Azhar. Okey, untuk blouse ni dia ada tiga. Ada tiga color. Untuk yang pertama plain color. Ha. Oh,
ada empat, sorry, patung ni pakai. Nah, tak nampak tak? Akak yang di IG, cantik sangat colour dia. Kak Zah, akak tak suka ke long tunic macam ni? Bahan dia ialah original batik viskos, kak. Yang ni original batik handmade viskos. Sebab dia ada corak, ya. Yang Mimi pakai ni plain colour. Tapi bahan dia masih samalah. Bahan viskos. Okay, boleh muat sampai dengan XL sahaja. And then dia punya design ni macam ni. So, bila akak nak matching dengan Cassandra Palazzo pun masih cantik, kak, ya. Okay, untuk harga berapa? Untuk yang Mimi pakai ni sebab dia plain colour. Untuk harga ialah RM100. RM100 untuk long tunic bahan viskos ni, ya. Okey, untuk yang patung ni pakai, corak dia cantik, kak. Akak nampak dia daun bunga. Yang ni harga dia RM129. Ada color ni. Ada color soft purple. Dia soft purple, ya. Then ada color yang ni purple. Pause. Ya, kak. Apa yang pauset, akak? Okey, akak Azhar. Ada tiga color untuk corak, ya, yang patung pakai. Okey, untuk corak harga dia RM129. Dan untuk yang plain color, RM100. So, untuk long tunic viskos ni ada empat color sahaja, ya. So, macam mana nak order? Yang di Facebook, yang di TikTok, YouTube and then IG, macam mana nak order? Just screenshot je, ya. Akak screenshot je. Tadi live stop kejap. Ni dah okey. Oh ya, kakak. Akak kena keluar balik, lepas tu akak masuk balik. Okey. Akak, untuk long tunic ni bahan dia original batik handmade viskos, ya, kak. Boleh matching dengan pario ikat macam yang Mimi pakai. Macam patung ni pakai pun dia pakai pario ikat. And then akak boleh matching dengan Cassandra Palazzo ataupun dengan seluar jean pun okey. Okey. Untuk harga, ya, yang plain colour Mimi pakai ni harga dia lain, kak, ya. Harga dia RM100. Untuk yang corak ni harga dia RM129. Bahan dia original batik handmade viskos. Kak nampak dari depan, ya. Sangat cantik, kak. Bergaya. Okey, yang di Facebook. Macam mana nak order? Untuk yang di Facebook, untuk yang di TikTok, yang di YouTube, macam mana nak order? Just ni, ya. Just screenshot je. Akak screenshot je apa color yang akak nak. And then akak boleh WhatsApp admin di nombor 012-633-0806. Macam yang saya pakai ni, ya. Okay, yang di IG boleh pergi bio link IG. Untuk yang ketiga, design yang ketiga ialah yang ni, ya. Akak nampak yang patung ni pakai. Yang patung pakai dia macam ni, kak. Bahan dia masih sama macam yang semalam Mimi review, ya. Cuma yang semalam tu design dia design kaftan. Kaftan pendek berapa belakang tu? Akak Lily Sofia. Yang ni, kak. Akak Lily Sofia, yang ni. Yang ni semalam Mimi dah review. Okey, untuk kaftan tu harga dia RM69, kak. RM69 tadi yang Mimi pegang belakang tu, 69. Corak dia macam ini, kak. Corak dia, bahan dia ialah viskos, kak. Bahan dia viskos, akak Lily Sofia. Okey, yang di YouTube, yang di TikTok and then IG, bahan dia viskos.
But design dia lain ya. Design dia ialah agak nampak. Kalau pakai dengan pario ikat pun boleh. Dia tepi cantik dia punya design kak. Boleh muat sampai dengan XL sahaja ya. Akak boleh matching dengan Cassandra Palazzo. And then dia punya bahan ni, dia jatuh kak. Dia tak kembang. Cerah sentral buka ke? Cerah sentral. Belum lagi kak. Belum lagi. Akak, kalau akak nak beli kaftan tu, akak boleh grab dekat live pun boleh kak. Sebab kita pun ada free delivery untuk West Malaysia ya. Okay. Untuk kaftan ni, boleh muat sampai dengan XL sahaja. Boleh matching dengan pario ikat ataupun Cassandra Palazzo. Boleh matching dengan seluar biasa pun boleh. Okay, untuk harga RM. Untuk harga RM79. Harga dia RM79. Akak nampak kita punya design macam ni. Cantik kalau kita dah pakai dia jatuh kak. So tepi dia panjang, depan dia pendek. Ala-ala ya. Okey. Ada 4 color. Yang pertama ada color cream. Kak nampak patung pakai ni color cream. And then yang kedua ada color hijau. Ada color hijau. Nah, ada color biru. Yang ni color biru. Nampak perbezaan dia ya? Hijau dan biru. Nah. Then color pink purple. Okay. So, bila kak nak beli one set pun boleh kak ya? Bila kak nak beli one set boleh. Pario dia sama harga ya? Okay. So akak boleh tengok. Akak pakai one set pun nampak cantik sangat akak. Dia punya fashion, dia punya design tu cantik. And then dia punya kain tu, kain viskos. Bahan dia sedap nak pakai kak ya. Dia punya bahan viskos. Akak boleh beli one set ataupun boleh beli asing ya. Harga dia sama RM79 akak. Free delivery untuk West Malaysia. And then free fashion mask untuk akak ya. Okay, Mimi akan review. Hari ini Mimi dah review semua baju perempuan, 3 design ya. So seperti yang Mimi janjikan untuk akak ya, Mimi akan review. Mimi akan review baju lelaki. Baju lelaki ya. Dan hari ini Mimi ada ada model, ada supermodel. Model Mimi handsome. Dia from Egypt. From Egypt. Mimi ada model from Egypt ya. You all tahu tak Egypt mana? Okay, Mimi akan panggil Kak nak WhatsApp hijau free gift tak? Ya, yeah, okay, boleh, boleh. Nanti Mimi akan review ya. Okay, akak Amira yang di IG. Nak hijau ni kan, one set, boleh. Akak screenshot dulu ya. Okay. Mimi akan panggilkan model kita Mustafa, please come in. Mustafa from Egypt. Okay. Assalamualaikum. Okay. This is model. Okay. Akak yang di TikTok, yang di IG, yang di Facebook, YouTube. Okay. Akak nampak yang Mustafa pakai ni. Sangat cantik bila akak belikan untuk suami and then adik ataupun siapa-siapa lah ya. Okay. Akak nampak dia punya bahan ni kak. Dia punya bahan ialah cotton. Batik cotton ya. Macam ni. Wassalam. Okay. Macam yang Mustafa pakai ni, dia pakai saiz L akak. Kita ada saiz, ada 4 saiz S, sorry. Kita ada 4 saiz. Saiz S, M, L and then XL. Kak Azhar. Ya kak. Handsome ya model tu. Yes. Okay. Mustafa ni dia pakai saiz S ya. Nampak tak?
dia boleh matching dengan seluar jeans boleh ataupun office jeans yang kain biasa tu ya kak. Bila akak belikan untuk husband, akak boleh pakai untuk jalan boleh, untuk office pun boleh kak, dia tak kisah. Macam Mustafa pakai ni, dia dekat sleeve dia dia buat macam ni. So nampak sangat handsome. Apa? Modern sangat kak. Okey. Untuk harga berapa kak? Harga untuk batik lelaki ni RM69 sahaja kak, free delivery untuk West Malaysia ya. Okey. Akak nampak? Ha. Dan dia ada button kak. Ada button sama macam yang Mustafa pakai. Dia ada button. Button dia tak nampak ya, dia boleh tutup dengan ni. And then ada ada saku, saku dia satu je. Sebelah kiri. Ya, macam Mustafa tunjuk ni ya. Akak nampak sangat cantik. Okey Mustafa boleh boleh pusing? Yes, akak boleh nampak dari belakang. Sangat cantik yang di Facebook, yang di IG, yang di YouTube, yang di TikTok. Baju lelaki ni sangat cantik kak. Kita ada size S, M, L dan XL. Okey untuk akak, kita ada dua corak sahaja ya. Corak yang Mustafa pakai, color dia sangat cantik. Then corak yang kedua, ada corak ni kak. Harga dia RM69 sahaja kak. Bahan dia ialah cotton batik ya, batik cotton. Okey. Okey, bila akak beli? Bila akak beli satu, tak kisahlah akak beli satu ya. Untuk baju lelaki ni, Mimi akan bagi free delivery untuk West Malaysia. And then Mimi akan bagi free batik fashion macam yang Mustafa pakai ni. Dia ada dua layer, sangat bergaya akak. So akak boleh pakai apa, belikan untuk suami akak, untuk adik akak, untuk uncle akak ya. Untuk pakcik. Okay, macam mana nak order? Akak just screenshot je ya. Akak screenshot, bila akak nak color ni, screenshot je. And then untuk size, akak boleh WhatsApp admin ya. Di nombor 0126330806. So dia ada dua corak. Ada dua corak, mana satu yang akak nak. Okay, yang di Facebook, yang di IG, yang di TikTok, and then yang di YouTube ya. Okay, sangat bergaya, sangat handsome. Okay, okay. Ini design yang pertama. Okey, saya akan persilakan Mustafa untuk tukar design yang kedua, yang ketiga nanti ya. Okey Mustafa, thank you. Terima kasih. Okey. Okey. Nah. Untuk design yang kedua akak yang di Facebook, yang di IG, yang di TikTok and then yang di YouTube. Ni masih baju untuk lelaki ya. Okey, untuk bahan. Untuk bahan kak ya, bahan dia ialah original batik handmade viscose. Original batik handmade viscose ya. Akak nak tengok. Untuk baju lelaki ni kita ada tiga layer kak. Akak yang di IG and then yang di Facebook boleh tengok ya. Kita ada tiga layer. Akak nampak? Ni yang pertama dan ini yang kedua kak. Dan ini yang ketiga. So ada tiga layer untuk akak nak beli untuk anak model pakai warna tu. Boleh akak Amira? Anak akak lelaki ya? Boleh tak? Yang model pakai tadi tu 69. Kita ada 3 hari ni kak. So akak tengok dulu, mana tahu akak nak semua tu kan. Akak boleh lock sekali lah. Okay, bahan dia original batik viscose ya. Handmade. Akak nampak dia punya corak cantik. Yang mannequin ni pakai dia size S ya. Size S. Boleh matching dengan seluar jeans. Sangat cantik akak. Okey, untuk harga berapa? Harga RM139 and then free fashion batik mas ya. Free fashion batik mas untuk akak and then free delivery untuk West Malaysia. Okey. Akak kena lock cepat-cepat ya, sebab kita punya design, kita punya stok ni dia limited stok. Tak banyak stok.
So bila akak nak, akak terus screenshot and then akak terus WhatsApp admin di nombor 0126330806 ya. Okey, akak Amira, akak tadi nak yang Mustafa pakai, boleh akak screenshot tadi kan? Akak boleh minta size dekat admin ya. Kita ada size S, M, L dan XL. Nanti kita akan bagi ukuran untuk akak lah. Okey, untuk baju ni harga dia RM139 ya. Free fashion batik mas. Mengapa yang ni mahal? Sebab bahan dia pun tak sama ya. And then akak tak payah risau, kita punya kualiti dijamin bagus. Akak Ani Sofia, akak Ani Sofia dah banyak collection batik viskos dari Pangoi kan. So akak kena belikan untuk husband akak yang sama-sama bahan. Sangat cantik akak. Yang di Facebook. Ada juga lelaki yang masuk dekat Facebook ni. Saiful Bahri. Saiful Bahri yang di Facebook. Ya, cantik memang. Kalau Saiful nak order ni kan, boleh boleh terus WhatsApp apa screenshot and then tanya WhatsApp admin di nombor 0126330806 and then boleh tanya size ya. Ada size S sampai dengan XL. Untuk ukuran nanti boleh tanya admin. Okey. Yang di TikTok pun sama. Boleh boleh Saiful nak lock yang mannequin pakai boleh. Ada saiz apa? Biasa pakai saiz apa Saiful? Nanti boleh WhatsApp admin ya dan tanya ukuran untuk saiz yang biasa Saiful pakai lah. Harga dia RM139 free fashion batik mas ya untuk Saiful yang di Facebook. Terima kasih. Screenshot dulu. Okey. Untuk design lelaki yang ketiga. Akak Anissa. Akak Anissa yang di Facebook. Boleh tak ini untuk lelaki kak? So kalau suami akak biasa pakai saiz apa boleh. Akak boleh screenshot je ya. Tadi kita ada ini kak. Yang ni RM69 bahan dia cotton. Bila akak nak berminat yang corak ni akak screenshot. Dan akak boleh WhatsApp admin untuk ukuran ya. Kita ada ukuran S sampai dengan XL. Akak Anissa yang di Facebook. Untuk Saiful juga ya. Okey, lanjut. Mimi akan panggil Mustafa. Mustafa lagi ya. Okey, Mustafa. Assalamualaikum. Untuk yang ketiga ni Mustafa dia pakai skirt. Sorry. Dia pakai t-shirt. Sorry. Dia pakai t-shirt. Okey, nampak tak? Wow. So handsome. Sangat cantik ya. Handsome dia pakai. Okey. Yang ni ialah kita punya model. Sekali lagi saya bagi tahu you all ya. Kita punya model ni dia from Egypt. From Egypt. Dia handsome boy. Handsome boy ya. Okey. Okey. Untuk akak yang ada suami, yang ada adik lelaki, ada kakak lelaki, ada pakcik, ada uncle, ada semua lelaki ya. Akak boleh order baju ni cantik kak. Bahan dia ialah t-shirt ni. Bahan dia bahan dia batik cotton kak. Nah, sama. Akak nampak t-shirt ni. Ya, bahan dia batik cotton. Dia ada saiz dari saiz M sahaja. M. Dari saiz M, L, XL. Ada 3 saiz kak. M, L, XL ya. Yang Mustafa pakai ni dia saiz M. Okey. Untuk harga berapa? Harga t-shirt yang Mustafa pakai ni RM69. Dia macam ni.
Bila Kak beli satu, Mimi akan bagi free fashion mask batik ya. Macam yang Mustafa pakai. Boleh pilih corak nanti. Dan free delivery untuk West Malaysia. Ah, tengok dia pakai dengan seluar jeans pun cantik. Sangat handsome, sangat bergaya. So, untuk akak yang nak belikan untuk suami. Yang di Facebook. Boleh, kalau berminat boleh screenshot ya. Screenshot and then boleh WhatsApp admin di nombor 012-633-0806 dan tanyakan size. Kita ada 3 size, M, L dengan XL. Ada 3 size sahaja ya. Okey. Dah screenshot untuk Arjit yang di Facebook. Okey. Lepas tu WhatsApp admin ya di nombor 012-633-0806. Okey, yang di IG, yang di TikTok, yang di YouTube, macam mana nak order, just screenshot je ya t-shirt cantik ni. Just screenshot je and then WhatsApp admin di nombor 012-633-0806. Nampak tak? Mustafa pakai sangat bergaya. Sangat cantik, memang cantik akak ya. Bahan dia cantik, tak panas. Tengok, dia cakap cantik, selesa Mustafa pakai. Bahan dia dari cotton, batik cotton. Dia punya corak pun cantik akak. Nampak tak? Mustafa pakai. Sangat cantik. Macam mana nak order? Just screenshot je ya. And then WhatsApp admin di nombor 012-633-0806. Muhammad yang dekat Facebook, macam mana nak order t-shirt tu? Oh, just screenshot je Muhammad ya, screenshot. And then, size dia ada 3, M, L, XL. So, Muhammad nak size apa, Muhammad boleh terus WhatsApp admin di nombor 012-633-0806 ya Muhammad. Nanti Muhammad boleh order sekali dengan ni. Macam yang tadi Mustafa pakai ya, cantik. Harga dia sama RM69 ya. Muhammad yang di Facebook. Sebab baru bergabung kan. Model pakai tu akak nak emas sekali. Ya. Dapat emas kak. Okey, yang model pakai akak screenshot dulu. Free emas. Free fashion emas. Macam yang Mustafa pakai ni kak. Okey. Dah screenshot. Lepas tu akak WhatsApp admin ya. Akak boleh cakap apa ukuran untuk suami akak. Free mas, delivery free on Malaysia. Okay Mustafa. Boleh tengok tak? Nampak? Nampak Mustafa pakai sangat sangat handsome. Bukan cuma Mustafa ya, suami akak pun mesti akan handsome. Maaf, bila Mustafa pakai t-shirt ni. Yes. We sell cross no. Ya, sebab t-shirt ni memang sangat cantik kak, selesa pakai. Bahan dia ialah batik cotton. Nah. Sangat bergaya ya. T-shirt ni ialah akak nak size S. Ya, akak boleh ni, akak boleh WhatsApp admin. Dah screenshot tadi, akak terus WhatsApp admin ya. Kita tak banyak stok akak ya. So akak cepat-cepat grab yang di Facebook tadi. Dah ada 2 dengan Muhammad, dengan Arjit. So cepat-cepat grab. Mimi tak pasti ya akak akan dapat ke tak ya. Sebab satu size dia ada berapa piece macam tu saja kak. Okey, yang di IG pun sama bila akak berkenan. Dan yang baru bergabung di TikTok, di IG, di YouTube and then di Facebook, akak boleh tengok balik Mimi punya live nanti ya, dari awal. Then bila akak berkenan, akak screenshot je, kirim admin. Okay. Mimi dah review semua ya kak. Tapi bila akak masih berkenan dengan yang Mustafa pakai ni, bahan dia ialah batik cotton. Dia t-shirt, bahan dia batik cotton. Harga dia RM69. Ada 3 size, M, L, XL. And then satu corak saja. Bila akak berkenan, akak just screenshot je. Akak WhatsApp admin di nombor 012-633-0806.
Hari Ahad sahaja. Hari Ahad sahaja untuk main collection ya. Untuk batik lelaki. Dan hari Ahad sahaja akan ada model. Okey. Mimi rasa cukup sampai di sini dulu Kak ya. Mimi dah review semua. Yang baru hadir, yang baru bergabung di Facebook, boleh tengok balik Mimi punya live nanti ya. Boleh tengok balik yang di IG pun sama. And then screenshot ya. Okey. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih akak semua. Terima kasih.